kita tak pastilah penganjur akan tambah ataupun tidak Mana kulihat dalam kesempatan ini sama-sama lah kita mengambil manfaat daripada al Doktor kerana aa, yang kita maklum al Doktor merupakan aa, orang yang layak untuk bercakap tentang kita tutup jadi uh, tanpa saya berkata panjang saya teruskan saya serahkan majlis kepada Al-Fazin Doktor Profesor Madia Dr. Abdul Manu Muhammad untuk uh, menjelaskan sesi pengajian Terima kasih kerana menonton! dengan nikmat-nikmat yang lain oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah kita akan sambung lagi pengajian kitab tadi dulu pada Syekh Muhammad bin Ubaidi. Pada kuliah yang lalu sudah saya jelaskan kenyataan atau kata-kata Syekh Muhammad bin Ubaidi mengenai kelompok Ahli ini iaitu mereka ada penolong bagi makhluk dengan erti mereka ini banyak berkhidmat banyak melakukan sesuatu dalam usaha membantu makhluk untuk kado yang mereka yang mereka diberi kekuatan untuk untuk melakukan semua itu. Tapi kita kena faham bahawa apa, -apa pun betul-betul pertolongan yang diberikan oleh mereka ini semua itu dalam dalam ruang lingkup uh, al-kasih usaha yang dapat mereka. sebagainya Contoh yang senang dan anyway, mudah untuk kita fahami dengan baik persoalannya Seperti tidak timbul kecilan dan kecilan ruang Sehingga menyebabkan salah pada kita Bahawa bila itu diberikan Allah Mempunyai persoalan ini Melakukan sesuatu atau mengambil sesuatu tindakan Menurut agar yang yang termampu yang yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Jadi apa-apa dasar kita ni tetap berada di bawah nama kasus ini kasus yang dapat kita lakukan uh, uh, di sebalik semua itu yang dekat kejadian yang berlaku itu tak lagi daripada semua yang dekat kekuasaan kejadian yang berlaku Allah subhanahuwataala wa ta'ala ini kefahaman berasaskan kepada Ber sunnah lusun awal contoh yang mudah yang kita nak faham di sini macam kita sebagai manusia ini kita juga yang dapat menolong Menurut doa yang kita lakukan, apa yang calon ada kalonnya kita tolong dengan hmm. kepandaian yang ada pada itu, ada kemahiran yang ada pada tolong dengan berbuat yang ada yang begitu. Ada kalon macam, ada kalonnya kita tolonglah dengan cara pengaruh dan berbuat lagi untuk kita menjadi sebagai pengasuh sebagai orang yang berjawatan yang, yang ada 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 orang yang tapi dalam berbuat itu tolong dengan cara mengingat kekuasaan pengaruh kita itu juga satu betul betul. Kadang-kadang kita ni ada uh, bentuk-bentuk uh, Kita ni ada sumber kewangan yang banyak Maka kita tolonglah dengan kita ni kemampuan kewangan kita, kita, kita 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 dengan, kewangan kita tu kita tak bisni sendiri kita kita tu menolong apa yang yang kita gunakan kewangan kita tu untuk menolong apa saja yang yang kita untuk kita kita kewangan kita tu untuk menolong kita tak apa saja yang, yang, yang kita kewangan kita tu kita tak bisni tu menolong apa saja yang yang kita tu kita kita gunakan kewangan kita kita tak menolong yang yang kita tak kita yang kita so, kita mereka ni milik kita Saya mereka ni menolong mereka. makhluk Dengan doa-doa mustajak mereka ni Dapat dengan doa mustajak Dengan kekeramatan yang Allah Ta'ala Kuniakan kepada mereka ni Kita tahu Tapi kita kena Semua itu Allah tidak lebih daripada Matabat Al-Qasri Apa yang dapat kita usah daripada Tapi hakikat sebenarnya Balik semua itu Tak lagi daripada takdir Allah Tak lagi daripada kekuasaan Dan kehendak Allah Kudera-kudera Allah. Allah Ini kita dia jelas mesti Jadi itu yang perlu kita pahami berkait dengan dengan menolong makhluk berkait dengan mustajab Amerika Jadi contoh kita nak tengok satu dalil yang mudah mudahlah. Mustajab Amerika ni kita doa Amerika satu dalil yang Tapi antaranya ada riwayat yang menyebut tentang mereka ni tentang golongan ni antaranya ada riwayat yang menyebut apa ni Nabi ada menjelaskan bahawa ada orang tertentu Ruba rubba asyasa aghbara zibti muraini law aqsama ala abarahu ini antara kelebihan yang Allah Taala beri kepada aulia yang dengannya mereka dapat menolong makhluk kelebihan itu mungkin tak ada lah kelebihan ni kita dengan cara kita sendiri tapi semua itu merupakan usaha kita atau kita namakan istiharah ini sebagai tasarruf tasarruf ni tindakan kita untuk melakukan sesuatu jadi ada setengah orang dia memahami bahawa uh, awliya ni dapat menolong makhluk ni dengan suatu kuasa tertentu yang bersifat autonomi. Itu bukan akidah Ahlus sunnah wal jamaah. Ha, itu tu sudah bertukar menjadi akidah uh, qadariyah. Kelompok qadariyah yang disebut dalam riwayat Abu Daud. Innahum Majusuhazil hazil ummah. Mereka tu ada kelompok majusi dalam umat, di, di kalangan umat ni. Ha, bukan faham seperti itu. Ha, jadi saya cuba nak jelang supaya tidak timbul kekeliruan inilah saya nak sempurnakan riwayat tadi uh, rubba asya'asa akhbara zittimraini lahu aqsama 'ala allah la bar ada kalanya seseorang itu uh, apa ni uh, orang yang kusuk masai kemudian memakai pakaian yang yang copan camping ini memperlihatkan kadang orang yang sama ada dia ahli ibadah ataupun dalam masa yang sama dia juga orang yang fakirlah fakir miskin susah tapi memiliki jiwa yang baik sebab apa disebut lau aksama ala lillahi ah ha, aksam allah faham fahamil tasawuf adalah merupakan satu rahsia kerohanian yang dia lebih bersifat doa yang mustajab lau aksama ala lillahi la abarahu pasti pasti diperkenankan ditunaikan ha, ini satu bentuk demikian juga uh, dari yang mudah yang bisa yang biasa kita faham kalau kita rujuk balik kepada hadis taqarrub tu bila manusia tu mendekatkan diri kepada Allah ditakbir dengan suatu bahasa yang kita tak boleh nak terjemah secara literal dia tu nanti dia akan bawa kepada kefahaman yang salah. Uh, ahbab iza kuntu sama'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yumsiru wa yadahu biha. aku kasih kepada seorang hamba ni, hamba aku lah menjadi uh, uh, apa ni penglihatan dia yang dengan dia melihat. Aku yang menjadi pendengaran dia yang dengan dia melihat. Akulah yang menjadi tangan dia yang dengannya dia memukul, ia tisu dia. Warijlahul lati yamsi biha, akulah yang jadi kaki dia tu yang dengan dia berjalan. Kalau kita faham hadis ni secara literal, secara zahir, memang dia membawak pandangan yang salah. Iaitu manusia jadi tuhan, tuhan jadi manusia. Ha. seperti seperti itukah kita nak faham, tidaklah. Tak ada orang yang faham seperti itu. Ali tak pun tak faham seperti itu, apatah lagi ulama-ulama lain. Tak ada lah tapi hadis ni diterima kerana sanak periwayatan ni sangat kuat. Masyur dikenali hadith ni, hadith taqarub ni. Dari segi sanak dia tu. Ha, tapi macam mana kita nak faham? Jadi kalau ada orang faham hadis ni secara literal lalu mendawa manusia ni mungkin sampai tu tahap jadi Tuhan. Dari mana? Ah, ha, ni hadis ni. Ha. Jadi bahawa ternyata bahawa persoalan sekarang kalau ada orang faham macam tu tu maka yang salahnya adalah kefahaman orang tu tu. Apakah kita nak kata disebabkan orang tadi, orang yang faham macam tadi tu, faham semacam itu tu, kerana difaham literal Al-Quran secara zuhir. Memang secara zuhir makna macam tu. Ha, tapi boleh kita faham macam tu? Tak boleh sebab apa dia berlawan dengan dasar-dasar akidah yang dinaskan di dalam ayat-ayat dan hadis-hadis yang muhkamah, yang jelas, yang terang. Ha, jadi berarti hadis-hadis seperti ini dia ada makna yang perlu ditafsir, yang perlu ditafsir secara yang selarah dengan Dasar-dasar akidah Yang dinaskan secara mukamah tadi tu Jadi persoalannya timbul sekarang Bila berlaku ada orang faham macam tadi Dikata manusia boleh jadi Tuhan satu peringkat Lalu berdalih dalil tadi secara litera Macam mana kita Jadi masalah kesalahan tu Kesalahan tafsiran orang tu Apakah kerana kesalahan dia tu Kita nak menyalahkan hadis tu juga Tidak tidaklah. Jadi persoalan yang banyak Perkara yang berlaku sebenarnya Kadang-kadang Tafsiran yang salah dan semuanya tu merujuk kepada orang hadis tafsiran tu salah. Jadi takkanlah tafsiran orang hadis salah menyebabkan Quran tu kita nak salahkan juga, hadis nak salahkan juga itu. Jadi yang salah itu tafsiran orang itu. Maka kena balik kepada tafsiran yang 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 betul lah, yang muafakat dengan dengan asas-asas akidah, asas-asas syarak kita dan sebagainya. itu sudah sedi maklumlah dalam dalam memahami apa ni dalil-dalil agama ni. Jadi Uh, apa ni kita tengok dalam hadis tadi tu hadis taqarrub tadi tu tengok di hujung ni apa yang nabi uh, apa yang Allah Taala uh, firman dalam hadis ni hadis kursi dalam hadis ni apa yang dikatakan walai ni walai ni annahu kalau dia minta tolong dengan aku pasti la'auazi la apa ni uh, aku pasti akan tolong dia kalau dia minta tolong dengan aku wala saalani la'utiyannahu kalau dia minta dengan aku pasti aku beri kalau orang tengok rahsia bahasa Arab dia ada unsur takkik ayat-ayat takkik tu kuat di situ kalau dia minta la'utiyannahu pasti aku akan beri pasti la'utiyannahu ada dua takkik di situ paling kurang pasti aku akan beri ha, maksudnya mustajab kalau dia minta tolong uh, kalau dia minta tolong la'uzannahu pasti aku akan tolong dia aku akan jaga dia ha, ini rahsia-rahsia aulia doa mustajab. Maka ahli tasawuf dalam menghuraikan hal-hal seperti ini banyaklah istilah, -istilah mereka itu. Ha, tapi tak lagi daripada perkara-perkara tadi. Pokok-pakarnya semuanya itu adalah merupakan permohonan mereka. Mereka minta tolong dengan Allah dan mereka itu mustajab. Ha, namalah tak nama tasawuf atau apa-apa ke. Ha, itulah tak lagi daripada ruang lingkup itu. Jadi saya panjangkan sikit ayat pertama panjang dah ini ni tak apalah mudah-mudahan kami tidak menimbulkan kesilaruan. <laughs> Baik. Kemudian kata Syekh Muhammad Amin Kurdi lagi mereka juga apa ni mereka juga merupakan poros bagi keumuman keumuman kondisi rohani makhluk yakni ahwal kerana kehadiran mereka menyertai kebenaran jadi terjemahan di sini yang yang Melayu Indonesia ni saya nampak macam kurang jelas tapi saya rojok, saya telah rojok kepada teks Arab dia, makna yang lebih dekat untuk kita faham. Ia ni mereka ni kelompok-kelompok alitasawuf, kelompok-kelompok awliya ni. Maksud orang-orang yang betul-betul menghayati dan mencapai hakikat tasawuf yang kita namakan sebagai awliya ataupun ahli makrifat atau nama-nama lain lagi tak kira lah. Mereka ini adalah orang yang berkeliling, berlegar ke mana-mana yang mana dalam kebanyakan keadaan mereka itu, mereka adalah berpaksi kepada kebenaran. Maksud kehidupan mereka ini, ini berpaksi, berpaut kepada kebenaran dalam apa juga keadaan mereka pun semuanya pada dasarnya mereka berada atas paksi kebenaran. Ha, itu yang nak digambarkan oleh Syekh Muhammad Amin Al-Qudi dalam mukadimah bab tasawuf ini. Baik, kemudian uh, At-Tayyibi berkata seperti yang dinukirkan oleh Syekh Muhammad Amin Al-Qudi seorang ulama itu, ulama ni ahli ilmu lah, orang yang alim Meskipun dia amat mendalam ilmunya. Mungkin dia ni alim-alim sungguh lah mendalam menguasai ilmu pengetahuan yang sangat luas dan mendalam hingga tidak ada yang menyamai zamannya yakni kealiman dia tu sampai ke satu tahap orang paling alim sekali lah katakan juara lah kawasan tu tu ataupun di negeri tu ke ataupun di wilayah tu orang yang alim sehingga pada zaman dia tu ataupun lebih alim daripada itu lagi sehingga andai kata pada zaman dia tu tak ada orang yang lebih alim daripada dia sekiranya ada orang alim macam ni tidak pantas merasa puas. Yang tak patut. Tak patut dia rasa cukup dengan ilmu yang dia ada. Sebab apa? Kerana ada aspek-aspek lain yang mungkin perlu dipenuhi. Tidak pantas yang ini tidak patut merasa puas dengan ilmunya sendiri. Jadi kalau dia alim, alim dengan dengan, dengan arti menguasai ilmu pengetahuan lah. Dari segi intelektual dia tu dapat menguasai ilmu pengetahuan yang sangat luas dan mendalam. Maka, maka kata Syekh Tayyibi, tak patut dia rasa cukup dengan ilmu yang ada. Sebab apa? Ha, kerana ada angle-angle lain, aspek-aspek lain yang mungkin kurang pada diri dia. Tu. Baik. Dia mesti berkumpul bersama ahli tariqah. Berkumpul di sini, ahli istimak di sini, dia kena pergi bersahabat. Atau dalam bahasa tasawunya berguru dengan ahli-ahli tariqah. Mengambil berdoa ilmu daripada ahli-ahli tariqah. Siapa dia ahli-ahli tariqah ni? Ia ni orang-orang yang menempuh perjalanan kerohanian orang-orang yang bukan saja memiliki ilmu pengetahuan tentang Al-Quran dan Sunnah dan ilmu-ilmu yang bercabang daripadanya, tetapi juga orang yang menepuh satu proses penyucian jiwa dia tu, yang dinamakan tazkiyatun nafsi. Maka mereka ini dinamakan ahlu tariqah, orang yang menempuh perjalanan rohani. Perjalanan iaitu proses penyucian jiwa manusia ini sehingga dapat membuang hijabnya, lalu mencapai tahap kesucian, dan bertambahlah keyakinannya terhadap Allah. Atau bahasa mudah, jiwanya menjadi semakin murni sehingga mencapai uh, dalam istilah ahli tasawuf dipanggil hakikat atau ma'rifah atau nama-nama lain lagi. Jadi orang yang menempuh perjalanan itu dinamakan ahlu tarik. Jadi kata Syekh Tayyib ini, maka seseorang alim tu walaupun dia sangat alim, alim mana sekalipun, maka tak patut sangat dia rasa dia sudah cukup dengan ilmunya tu. Dia sepatutnya kena pergi cari ahli-ahli tarikah ni dan bergaul dengan mereka ni mengambil manfaat ilmu daripada mereka ni. Baik. Untuk tujuan apa? Agar mereka menunjukinya jalan istiqamah. Ha, supaya ahli-ahli tarikhah ni, ulama-ulama mereka ni, bidang ahli-ahli ma'rifat ni, ahli-ahli tasawuf ni dapat menunjukkan cara untuk mengistiqamahkan. Istiqamah apa benda? Istiqamah ni ada dua. Istiqamah zuhir, istiqamah batin. Istiqamah zuhir kita ni, kehidupan kita itu melaksanakan perintah Allah dengan baik itu sikap istiqamah zahir tapi istiqamah batin adalah merupakan keadaan jiwa kita stabil dari segi keyakinannya dari segi akhlak baiknya Dari segi tidak ada litasan buruknya tidak ada penguasaan nafsunya ha, stabil dari segi itu tu itu, itu istiqamah batin ha, jadi sekarang mungkin istiqamah zahir ni lebih mudah sikitlah untuk kita capai kita lakukan itu lakukan ini ha, tapi istiqamah batin itu mungkin rompak sikit mungkin susah sikit. Ha, jadi istiqamah yang sempurna ni apabila zahir dan batinnya itu sudah menjadi tetap dalam kebaikan, tetap dalam kebenaran. Ha, jadi tujuan uh, uh, Tayyibi menyuruh uh, menyatakan ini supaya seseorang alim tadi tu dia berguru berkumpul bersahabat dengan ahli tarekah ni supaya mereka tu dapat tunjukkan cara macam mana nak istiqamahkan diri. Bukan saja dari aspek zahirnya tapi juga dari aspek batinnya. Hingga dia menjadi bagian dari mereka. Ha, sehingga orang alim tadi tu menjadi sebahagian daripada golongan ahli tarekah tu. Maksudnya dia bukan saja alim bak hukum-hukum syaraknya, alim bak hukum-hukum syariahnya, alim bab hukum-hukum fiqhnya tapi juga alim tentang hukum-hukum alim tentang makrifatnya atau uh, apa ni perkara-perkara yang berkait dengannya itu uh, apa ni sehingga menjadi bagian yakni sebahagian dari mereka daripada kalangan ahli tasawuf itu sendiri uh, jadi dia menjadi seorang yang alim dan masa yang sama dia juga merupakan orang yang alim bukan saja alim sahihnya alim syariahnya tapi alim batinnya alim ilmu makrifatnya yang diajak bicara oleh Al-Haq di dalam sirnya ini perkataan yang saya kena jelaskan saya takut berlaku salah faham yang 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 ada kemungkinan tu sehingga sampai ke tahap dia dapat berbicara dengan Allah di dalam rahsia batinnya ha, ini macam mana ni dapat berbicara ni ha, baik berbicara yang dimaksudkan berbicara ni merupakan suatu keadaan yang dialami oleh tasawuf apabila jiwa itu mereka bersih mereka lebih banyak menjurus kepada bermunajat kepada Allah. Itu masuk bicara tu. Bicaranya hati yang bermunajat dengan Allah. Kalau kita nak faham secara mudahnya, uh, secara mudahnya orang yang mencapai satu tahap dapat menyelami apa yang disebut tentang uh, apa, apa yang disebut dalam satu riwayat mengenai Al-Fatihah. Oh, kita ambil mudah, contoh mudahlah. Jadi orang yang dapat menyelami keadaan itu. Keadaan macam mana? kita sendiri tahu bila kita baca al-fatihah kita baca bismillahirrahmanirrahim bacaan kita riwayat menyebut bagaimana Allah taala sambutnya tu alhamdulillahirabbilalamin kita sebut riwayat menyebut bagaimana Allah taala sambutnya tu ha jadi kita sekarang baca fatihah tapi kita tahulah bila kita baca maka demikian Allah taala menyambutnya dari segi bacaan kita tu tapi kita sendiri tak tahu benda tu cuma oleh kerana dia beritahu dalam riwayat kita baca ia kanak-kanak Iya kena mudua, ia kena sain Allah Taala ada sebut di sebalik tu disebut dalam riwayat ni ha, saya sebut dalam riwayat tentang surah Fatihah tu bila kita baca begini Allah Taala pun kata macam ni jadi sekarang yang kita sekarang kita ni kita baca surah Fatihah tu tapi bagaimana di sebalik semua tu Allah Taala kata gini kita tak dapat menyelaminya ha, maka yang dikatakan orang yang dapat berbicara dengan Allah ni dapat menyelami sebahagian daripada makna-makna tu ha, tu contoh mudah kita nak memahamilah ha, berbicara ni baik persoalan berbicara ni macam ni. Kita sedia maklum bahawa Allah Ta'ala ni bersifat kalam. Kadang-kadang ni -kadang isu timbul juga, saya, saya kena jelaskan sikit lah. Allah Ta'ala ni bersifat kalam. Dan kalam Allah Ta'ala itu eh, tidak menyerupai sesuatu, tidak berhuruf, tidak bersuara dan sebagainya. Lalu macam mana kita boleh berbicara dengan Allah? Ha, jadi, hendaklah kita faham bahawa berbicara ni dengan makna seseorang tu bermunajat, Allah Ta'ala menzahirkan ataupun mentajalikan sesuatu yang dapat difahami oleh seseorang itu sehingga dia seolah-olahnya berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu saya kerap kali bila saya sebut persoalan-persoalan ini saya terpaksa apa ni perkukuhkan dengan apa ni dengan kerangka makrifat ul tasawuf. Saya takut kadang-kadang berlaku salah faham sehingga menjadi camba atau dicamba. Camba ni dia capuaduk belaka. Ha, jadi kerangka perkara asas untuk memahami persoalan-persoalan yang agak agak dalam sikit lah, romek sikit atau khusus sikit data sahur ni adalah kita kena faham kerangka makrifat alita sahur. Pada dasarnya kerangka makrifat alita sahur ni ada sebahagian yang dinamakan makrifatul haqiqah, mengenal hakikat sebenar Allah. Yang ni ni prinsip dia laisa kamis syai. Tidak ada sesuatu yang sekupa dengan Allah. Usul so, sebut al-ajzu anil idrak idrak. Tak mampu nak kenal dah hakikat Allah Ta'ala tu. Haa, boleh lah tu. Capailah tu. Menurut apa yang dikendakinya. Kalau dalam ungkapan Nabi kau, la sana sana'an alaika. Aku tak mampu nak sanjung kau, ya Allah, dengan semua-mena sanjungan. Tak mampu. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala sirul asrar. Rahsia segala rahsia, rahsia tak mampu dicapai di dunia ini. Jadi apa yang kita capai itu, bahagian yang kedua nanti yang akan saya sebut, reka sikit ini. Saya nak beritahu, keraka makrifat al tasaw ni biar kita jelas. Hakikat Allah Ta'ala kembali kepada asalnya itu, iaitu tanzihnya itu, kesucian dia itu, laisa kamisnesha itu. Kalau bahasa usul hidup, mukhalafah lah Sifat mukhalafah tu ha, Tapi yang kedua, kerangka yang kedua ni Iaitu ma'rifatul patul haq Mengenal kebenaran dia tu ha, Bukan mengenal hakikat dirinya Kebenaran dia tu Maka dalam aspek-aspek yang berkait Dengan apa ni Dengan uh, berbicara ni Itu masuk bahagian kedua tu Mengenal kebenaran Allah ha, Ia ni kita kenal Allah Ta'ala Menurut apa yang Allah Ta'ala zuhirkan kepada kita kalau so, itulah dapat kita kenal Allah. Tapi bukan kenal hakikat dirinya itu. Itu tak mampu dicapai oleh kita. Kecuali di akhirat nanti. Yang dinamakan sebagai Ru'yatullah. Sekarang contoh mudah. Saya cuba nak uh, tu sikit lagi. Perkemas sikit perkara ini lagi. Supaya kita tak jadi keliru. Macam kita tahu Allah Ta'ala bersifat maha kuasa. Kudrat. Kalau kita tengok hakikat kudrat Tuhan tu. Tak pernah kita tengok. Hakikat tak tahu pun hakikat sebenar. Tapi dah kita faham. Kau mana? Kita faham berdasarkan tajalli apa yang Allah Taala zahirkan makna kekuasaan tu dengan bercerminkan kepada makhluk ni sebagai cerminan dia ha, daripada cerminan makhluk ni memahamkan kita tentang kudrat dan kekuasaan Allah itulah perkara yang kita boleh kenal tu kena cari tu panggil dengan kalau tasawuf panggil tajalli kalau usuluddin dipanggil kenal dengan jalan istidlal Mengukakan dalil-dalil Haa kalau kuat akal, dia akan jadi istidlal. Kalau ku pandangan batin, ingatan hati, perundungan uh, batin manusia itu, uh, itu jalan ahli tasawuf panggil. Itu. Baik. Jadi sekarang balik kepada sir. Kata Pak Yibi ni, bahawa disuruh supaya, supaya apa? Supaya ahli-ahli tarikat ni dapat menunjukkan kepada orang alim tadi tu, jalan untuk mengistiqomahkan zahid dan batin dia. Sehingga dia menjadi, dia juga menjadi segolongan di antara ahli tasawuf atau ahli makrifat. Yang mana sampai ke tahap dia ni dapat berbicara dengan Allah. Baik. Dah ada ke benda macam ni dalam syarak kita? Ha. Baik. Antara dalil dalil mudah yang kita nak faham tentang perkara ni, antaranya ada riwayat menyebut laqad kana fi man qablakum muhaddasun. Ha. fa'in yakum min ummati fa Umar kata Nabi. Sesungguhnya umat-umat yang terdahulu tu ada kelompok yang dinamakan muhaddasun. Muhaddasun ni lah orang yang dapat berbicara dengan Allah orang yang diilhamkan Allah. Orang yang jiwanya menerima ilham. Lalu mereka bermunajat dengan Allah. Itu yang di mana mereka berbicara. Ha, jadi dalam istilah, uh, dalam dalam apa yang disebut dalam riwayat itu, muhaddas sebenarnya. Orang yang dibicara, dibicarakan. Orang berbicara, bermunajat dengan Allah. Jadi adanya kelompok ini berdasarkan riwayat ini. Orang terdahulu kata Nabi, adanya muhaddas ini. Fa'inya kumin umat Fa Umar <coughs> sekiranya ada di kalangan umatku maka saya nak umur lah salah seorang daripada dia. Mungkin ada orang tanya pula sekiranya ayat sekiranya tak sebetulnya ada sekiranya ada. Ha. Jadi kita kena fahamlah lah konteks hadis ni hadis ni untuk menyatakan kelebihan umat Nabi Muhammad. Kalaulah ada di antara umat terdahulu umat Nabi Muhammad ni lebih lebih lagi. Ha. Kena faham macam tu atau lebih-lebih lagi pula ada riwayat lain menyebut fa inna umara minhum sesungguhnya umar ni salah seorang di antaranya orang yang muhaddas ni orang yang mendapat dapat berbicara dengan Allah melalui jalan ilham baik sebab apa? Kerana batinnya, aa, kerana jiwa, kerana kalbu orang ni ni dapat yang dikatakan dapat berbicara ni, kerana jiwanya menjadi amat bening, bening ni amat jernih, amat bersih, aa, sehingga hatinya sentiasa ingat kepada Allah dan dapat bermunajat dengannya. Bermunajat tu sebagai berbicara bahasa bahasa yang biasa kita dengar munajat, tapi alit menyebut bahasa uh, tahdis ataupun uh, apa ni berbicara tadi tu dan bebas dari berbagai kekotoran. Jiwa mereka ni dibersihkan Allah daripada kekotoran-kekotoran apa ni ikatan-ikatan pengaruh hawa nafsu, pengaruh-pengaruh sifat-sifat buruk dan sebagainya, apa ni keyakinan-keyakinan yang keliru dan sebagainya dibersihkan Allah. Ha, jadi pada waktu itu jiwa mereka sangat murni, sangat jernih. Pada waktu itulah jiwa mereka ni dapat berbicara. Yang ni dapat menajak dengan Allah. Ha. Jadi itu yang dimaksud munajat ni sebenarnya ber, uh, berbicara yang ni bermunajat. Baik, selain itu agar dia bisa menjauhi berbagai residu hawa nafsu. Ya ni antara tujuan lain Seseorang alim ulama ni yang sudah penguasa ilmu pengetahuan ni disuruh supaya berkumpul dan berguru dengan ahli tarekat ni selain daripada perkara tadi tu iaitu dia dapat menjauhkan diri daripada kekotoran-kekotoran jiwa akibat daripada pengaruh hawa nafsu. Ia ni kini-kini yang buruk hatinya tu. Itu akan mengotori hati manusia. Maka kalau dia bergaul dengan ahli tarikat ni, dia ajar cara macam mana nak beriadah, bermujahadah untuk menyusikan itu. Kalau dia lakukan itu, insyaAllah dia akan berjaya. Membuang pengaruh-pengaruh apa ni yang mengotorkan hati dia tu. Dan kepentingan-kepentingan ego busuk yang mengotori ilmunya. Yang ni kepentingan-kepentingan di sini Kalau kekotoran hawa nafsu dia Kudurot Kudurot ni Kekeruh -ke lah. Kalau air kot air keruh ha, Jadi air keruh ni kotor lah Maka ini bahasa Tak bahasa simboli Dengan arti Hawa nafsu manusia ni Bila ber, uh, bertopok tebak Dalam diri manusia ni Dia menyebabkan Cermin hati manusia tu Macam air keruh Kotor Tak bernafuk Haa Baik, dan kepentingan-kepentingan ego busuk, apa artinya? Ini yani huzuz, huzuz ini kemahuan-kemahuan, keinginan-keinginan nafsu yang buruk. Ha. cuma diterjemah macam ego, ego ni nafsu lah, kemahuan kita tu. Keinginan-keinginan buruk kita tu, yang banyak dalam diri kita tu, yang mengotori ilmunya, yang akan menyebabkan ilmu dia tu akan jadi kotor. Di sinilah kita boleh faham apa yang diistilahkan datang sebagai hijab ilmu. Ha. inilah kadang-kadang setengah tak dapat nak terima konsep hijab ilmu ni. Jadi hijab ilmu ni sebenarnya bukan ilmu tu yang jadi hijab. Tapi berasa berilmu tu jadi hijab. Ilmu ni nur, dia akan memberi, dia akan memberi menyeluh fikiran kita, akan menerangi akal kita, hati kita. Ha, tapi dari aspek yang tertentu, dia akan jadi hijab. Jadi bukan ilmu tu yang menghijab. Tapi berasa berilmu tu yang menghijab kita. Bila kita rasa kita alim, kita tahu, kita anggap orang lain bodoh belakang lah. Orang lain tak tahu belakang lah. Hak kita je hak betul ni. Hak kita lah tepat sekali ah tu penyakit dia. Penyakit alim ulama antaranya hijab ilmu ni. Sehingga dia rasa dia lah paling alim. Hak lain semuanya bodoh. Semua tak tahu kali berarti. Okay. Okay. Dengan begitu, kalbunya akan siap menerima pancaran berbagai ilmu laduni. Ha, bila kalbu manusia dapat dibersihkan daripada perkara-perkara tadi tu, kainah-kainah nafsunya, hawa-hawa uh, nafsu yang buruknya dan uh, yang dan cabang-cabang yang berbagai-bagai itu yang mengotori hati manusia ni sekiranya dapat dibersihkan uh, maka hatinya akan menjadi suci bersih dan bersedia untuk menerima ilmu laduni. Ah ilmu laduni pula dah. <laughs> ilmu laduni yakni ilmu yang Allah Taala cetuskan ke dalam kalbu manusia. Ilmu yang Allah Taala kurniakan kepada manusia ni tidak dengan jalan belajar, tidak dengan jalan belajar secara langsung iaitu ilmu laduni. Jadi daripada ladun, dari sisi. Jadi lalu akhir sekali timbul istilah laduni, ilmu dari sisi Allah. Ahli tasawuf menerima konsep ilmu laduni ni, sekalipun ada orang tak terima, mana ada ilmu begini. Kalau tak mengaji, bodoh lah. Tak mengaji, tak tahu kala lah. Ini telah menyempitkan ruang ilmu. Dari segi syarak pun apa ni, bercanggau. dan dari segi kenyataan pun bercanggah. Bercanggah masuk realiti. Realiti, ada dalam sejarah mencatatkan orang yang alim disebabkan bukan kerana uh, tidak dengan cara belajar. Ada. Jadi kenyataan saja ini jangan disalah anggap. Seolahnya mendorong sebagai jangan belajar pula. Ah, ha, jangan disalah anggap macam tu pula. Ha, jadi nak beritahu bahawa ada. Nak mengisbatkan saja. Kalau uh, aku, kalau dalam Al-Quran, al, al Tasawuf, waliknya dia akan rujuk kepada uh, ayat antaranya, Ittaqullah wa yu'allimukumullah. Manalah kamu bertakwa kepada Allah. Allah Ta'ala akan ajar kamu ataupun ayat-ayat lain lagi walladzina jahadu fina lanahdiyahun subulana dan orang bermujahadah bersungguh-sungguh untuk menempuh jalan kami ni kami akan hidayatkan kami Allah taala direct mubasyarah langsung akan menghidayatkan kepadanya Ha, demikian juga hadis Nabi antara riwayatnya lah yang diriwayatkan itu man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam sesiapa yang mengamalkan apa dia yang dia tahu Allah Taala akan mewariskan kepadanya apa yang dia tidak tahu ha, dan banyak lagi lah dari dalil yang didojong oleh ulama tasawuf tentang mengisbatkan adanya ilmu yang dikurniakan yang dinamakan ilmu laduni ni ha, okey ha, baik jadi uh, um, Ilmu laduni ni, uh, kalau pada muda, bahasa mudahnya, dia merupakan sejenis ilham. Ilham yang Allah Ta'ala kurniakan kepada manusia ni. Uh, persoalannya sekarang, mungkin saya nak sebut sikit, ialah uh, ilham ni macam mana kedudukannya, Boleh pakai ke? Apakah dia merupakan satu sumber syarok yang diiktiraf atau macam mana? Uh, ini satu persoalan lagi ni. Tentang kewujudan ilham tu tak enak lagi dah. Kerana disebut dalam banyak ayat fa alhamaha fuzuraha wa taqwaha Allah mengilhamkan kepadanya keburukannya dan kebaikannya ada ilham ilham ni kalau dalam hadis uh, Nabi menjelaskan ada satu hadis yang agak jelas tentang perkara ni dan diri manusia ni kata Nabi lamatan ada dua bisikan ah, bisikan ni maksud lah. lamatu minal malak wa lamatu minasyaitan bisikan daripada malaikat itu ilham tapi ada juga lamatu minasyaitan bisikan daripada syaitan ini. Semua ini merupakan hal-hal yang berkait dengan masalah laduni atau ilham. Cuma saya nak terangkan di sini persoalan yang mungkin timbul berkaitan dengan ilham ni. Macam mana kedudukan ilham dalam syarak ni? Apakah dia merupakan satu benda yang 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 tersendiri yang boleh dipakai tak kait lagi dah dengan Quran dan hadis dan sebagainya? Tidak, tidak seperti itu. Kita kena faham bahawa ilham ini sebenarnya adalah sebagai pengukuh kepada syarak. Dia bukan independent. Dia bukan tersendiri tapi dia pengukuh. Baik sebagai contoh saya nak beritahu. Dalil Al-Quran dan Hadis ni, alim ulama fukuhak ni, orang yang faqih yang alim ni, dengan ketajaman akal mereka tu, dengan apa ini, kekuatan dengan hafalan mereka yang kuat, dengan ketajaman berfikir mereka tu, dengan analisis mereka yang jitu tu, menyebabkan mereka ini dapat memahami dalil-dalil syarak secara yang lebih mendalam, apa yang tak dapat dipahami oleh orang lain sebab tu taraf alim dengan taraf fakih lain. Uh, alim ni dia tahu dia ibarat agak macam orang alim ni ibarat orang yang orang yang memiliki bahan mentah lah. Sayur ada, daging ada. Ada belakang kedai dia tu. Bahan bahan tu. Cik suruh dia masuk Tom miang. Tak kerti setara kan. Uh, ha, tahulah bahan bahan Tom miang ada belakang kedai dia. Ha, itu banding orang alim. Dia tahu banyak benda. Uh, tapi suruh buah So buat tamia ke buat sok eka pun tak reti. Ha, kau you buat, capu bahagian bang. jadi sok dengan lain, jadi bahagian bang. Ha. Berarti orang yang tahu benda ni, fakir. Tahu nak Allah nak guna tu. Nak guna bahan-bahan lada banyak mana, hak ni banyak mana. Itu fakih, tahap fakih Ha, kalau Ali dia tahu belaka, kedai dia tanya ada belaka dalam kedai dia tu. ada, serai ada belaka. Tapi suruh masuk tak kerti. Ha, maka ke nak masuk ni, ada orang tarah Ali lain yang dipanggil fakih. Fakih ni tahu ni makanan ni lada nak tak banyak mana. Bahan apa nak bagi nak suruh rasa timbul gini ni. Ah fakih. Sama juga dalam keilmuan Islam. Yang tahu menghafal Al-Quran, menghafal hadis sumpah maling Tapi ada satu tahap yang disebut fakih ni dan bukan semua orang boleh pergi ni. Dia kerana dia anugerah Allah dari segi ketajaman berfikir dan kekuatan analisa dan sebagainya tu yang boleh menggarap dari dalil tu dan mengambil uh, banyak formula ataupun istimbat banyak perkara di sebalik dalil dalil tu nak mengadu dari-dari yang pelbagai ni. Ada yang kadang-kadang nampak -kadang buat tentang dan sebagainya. Ada yang umum yang khusus. Nak faham dia tu, tu tak mudah. Itu kefakaran fakih. Ha, jadi saya nak kabarnya bahawa fungsi akal, ketajaman akal yang terlalu pada fukuhah ni menjadikan dia dapat faham Al-Quran dan hadis secara lebih mendalam. Maka demikian juga ilham. Ha, saya nak kabar ilham status dia tu. Demikian juga ilham. Kalau di kalangan fukuhah, fakih tu, Allah beri kekuatan akal dia tu, nazar pandu renungan akan yang dalam tu menjadikan dia boleh faham Quran faham dengan cara yang lebih baik lebih teratur lebih dalam maka dalam tasawuf ilham seperti itu juga dia menjadikan ulama-ulama tasawuf ni dapat menyelami banyak rahsia-rahsia di sebalik ayat-ayat aku dan dah hadis tu ha, dapat menyelami dia tu dengan kekuatan dengan ilham tadi tu ha, itu kepentingan ilham menjadikan orang dapat memahami banyak rahsia-rahsia rahsia di sebalik ayat al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. jadi itu yang dimaksudkan. Okey, balik berdasar balik berbagai ilmu laduni bila dia berjaya menyucikan batin, membersihkan hati, Allah Taala akan melimpahkan ilmu laduni, yakni ilmu kurniaan dia itu. Dan pengutipan langsung dari lentera cahaya kenabian yakni Mishkat Anwar An-Nubuwah. Apa erti ini? yang ini dapat mengambil ilmu secara langsung daripada a uh, uh, pelita cahaya kenabian miskat anwar an nubuah apa makna semua ni kita sedia maklumlah bila sebut nabi ni a uh, pelita kenabian dia itu adalah merupakan wahyu nabi ni orang terima ilmu melalui jalan wahyu itu masuk pelita kenabian ilmu yang diperoleh dengan jalan-jalan wahyu Maka selain daripada Nabi ni, pelita kena pelita mereka ni, yang seumpama ni, daripada neraca yang sama, daripada kelompok yang sama tu, dinamakan ilham. Ha, cuma tinggal lagi, wahyu tu terjamin betul, tak akan salah semata-mata. Ada pun ilham, sumber dia tu lebih kurang. sumber dia, Tapi tak ada jaminan betul salah. Sebab tu orang dapat Islam, kaedah ilham dalam syarak ni, iaitu apa-apa ilham yang dia dapat dia kena rujuk kepada ilmu-ilmu asah yang lain. Dia kena rujuk kepada Al-Quran dan hadis. Tengok keselarasan ilham dia tu. Nak tahu boleh pakai ke tak? Selarah ke tak? Ha, itu dia kaedah ilham. Dia bukan satu yang independen. Dia sesuatu yang tetap berpaksi pada Al Quran dan hadis. Dan fungsinya seperti yang saya katakan tadi lah. Fungsinya dia sebagai suatu instrumen lah yang dapat menjadikan seseorang yang dapat itu dapat menyelami banyak rahsia-rahsia di sebalik ayat Al-Quran dan hadari Nabi secara ilham. Ha, cuma pastikan bahawa ilham itu tidak ada percanggahan dengan Al-Quran dan hadis hadis Nabi SAW. Okay. Baik. Kemudian kata At-Tayyibi lagi. Menurut At-Tayyibi, oh, biasanya predikat seperti ini, yang ciri, sifat seperti ini, tidak mudah dicapai. Ha, maksudnya sekalipun diberitahu dari segi teorinya, begitu-begitu nampak mudah je lah. Tapi kata Tayyibi, nak sampai kepada apa yang disebutkan tadi tu, tak semudah itu. Ha, tidak mudah dicapai. Kecuali dengan bimbingan seorang syekh yang sempurna. Ha, kecuali dibimbing. Ditunjuk ajar. macam oleh seorang guru yang berkemahiran tinggi ataupun yang berkelayakan lah yang berkeahlian Ha, maksud sempurna di sini, kadang-kadang ada juga orang kita ni salah guna istilah. Mana boleh syih yang sempurna. Tak ada sempurna. Allah oh, ta'ala je sempurna. Pula doh Jadi kita kena fahamlah penggunaan perkataan. Kalau sempurna ni sebuah kepada Allah ta'ala, memanglah makna tak ada sikit pun kekurangan. Tapi bila perkataan sempurna ni dipakai kepada manusia, berarti ada kefahaman yang sesuai dengan dia. Sempurna ni dengan masuk orang yang mencukupi persyaratan. tu panggil sempurna. Kadang-kadang ha. saya pernah dengar orang marah pakai ni ada seorang manusia yang sepun radok, sepun ni Allah Ta'ala rasa je. Ha. ni bahagian-bahagian dah ni. pengguna bahasa. Bila sebut manusia ni, kita faham lah kandak dia tu. Orang yang memenuhi kriteria tu sebagai sempurna. Kalau makah seratus. ah ha. makah dia seratus. Tapi orang makah seratus, tak berarti tahu belaka. Cuma dia boleh jawab. Soalan-soalan tu boleh jawab belaka. Itu ha. sempurna. Tapi kita tak kata dia tahu belaka Dah. Sebab hakikat sebenar bukan dia sempurna yang hakiki. Ha, ini kita faham istilah penggunaan ni. Saya sebut tu tu sebab penuh penuh timbul isu ni Kata mana ada manusia sempurna. <laughs> ha, pulak pula da. dah. Baik. Syekh yang mengetahui cara-cara penyembuhan berbagai penyakit jiwa. Ha, jadi dia ada pengalaman, dia ada ilmu yang tahu cara-cara macam mana nak baiki kalbu kita dan nak menyucikan dia. Dia ada kaedah-kaedah kemahiran tu. tu. Ha. Mengetahui cara penyuciannya, tahu pula cara uh, macam mana nak sucikan dia. Penyakit dia dia tahu. Ha. Kemudian cara nak cuci, dia tahu dan dia ada pengalaman. Macam doktor lah, sama lebih kurang. Dari berbagai jenis, dari berbagai najih dan yang bersifat maknawi. Ya ni macam mana nak cuci kalbu kita ni daripada perkara-perkara buruk yang sifatnya maknawi lah. Buruk dia tu dia dibahasakan sebagai seumpama najih. Ha, tapi najih kita faham lah. Najih benda yang fizik ataupun benda yang, yang zahir. Ha, maka di sini guna bahasa isyarat dia. Kekotoran hati kita tu diumpamakan macam najih. Ha, ah itu dia. Sebab tu disebut najih yang bersifat maknawi. Yang ni bukan najih sungguh lah. Ha, iaitu sesuatu kekotoran Yang diumpamakan macam naji. Ha. Baik, serta memiliki Hikmah Yang ini memiliki Kebijaksanaan untuk Apa ni, mendidik tadi tu ha, Mendidik Maksudnya, ini Berlaku ke apa ni, dia perlu Manusia ni sebab manusia ni tak sama Hati manusia pun tak sama Orang rupa manusia tak sama Hati perut pun tak sama berlaku jadi sudah tentulah caranya itu ada kelainan-kelainan. Ha, maka guru yang yang syekh yang sempurna ni yang ada kemahiran ni, ada kelayakan ni, dia ada hikmah dalam bab ni. Dia ada kebijaksanaan untuk untuk mendidik ni. Ada orang keras pedal, -kera, lain sikit cara dia. Ada orang jiwa lembut, lain sikit cara dia. Ha, itu dia jadi yang memiliki hikmah yakni kemampuan supernatural untuk mengolahnya ha, maksudnya yang memiliki kebijaksanaan yang memiliki kemampuan ha, ataupun memiliki penuh kemahiran untuk mengolah yakni nak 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 nak, nak mengolah nak menjelaskan dan nak membetulkan kalbu tu baik dengan ilmu maupun intuisi sama ada dengan asal ilmu-ilmu yang dia ada ataupun ilham-ilham yang Allah Taala kurniakan kepada dia itu juga menjadi pedoman kepada dia dalam usaha untuk menyucikan batin manusia ni baik tujuannya tujuan semua ni apa benda tujuannya agar nafsu yang memerintah kepada yang memerintah kepada kejahatan supaya nafsu manusia ni yang cenderung yang cenderung, yang terpauk, yang mendorong, yang terikat dengan kejahatan tu dan racun-racunnya tu, yang ni keburukan-keburukan yang dihasilkannya tu, yang tersembunyi, bisa keluar, yang ni boleh keluar dari dalam hatinya. Itu ha, tu tujuan dia. Tujuan supaya sifat-sifat buruk, kainah-kainah nafsu, sifat-sifat apa ni, sifat-sifat akhlak-akhlak yang buruk dan sebagainya yang menghijab hati manusia ni dapat dikeluarkan dapat dikeluarkan di dalam kalbu dia tu. Ha, jadi nak keluarkan dia tu tidaklah semudah itu. Kita nak keluar benda-benda yang bersifat fizik mungkin mudah sikit lah. Mudah sikit berbanding benda yang tak nampak ni. Kalau nampak ni senang macam apa ni masuk selomba. Nampak selomba tu. Ha, cari cari apa-apa sikit eh, lebih mudah lah sebab benda nampak depan mata. Awak payah sikit ni bila benda tu tak nampak depan mata. Ha, di sinilah adanya keperluan sebagai guru dalam dalam perkara ni. Baik. Kemudian Para ulama ahli tarekat sepakat ijma' ah ha, ni dia. Ulama ahli tarekat ni mereka sepakat, mereka ijma' mengenai keharusan, keharusan ni bahasa Indonesia bahasa kita ni kemestian. Ah ha, keharusan, kemestian mengambil seorang syekh, yakni kita berguru untuk menjadi pembimbing, pembimbing rohani kita ni guna yakni bertujuan menghilangkan sifat-sifat yang menghalangi masuknya hadrat Allah ke dalam kalbu. Ha, ini dia terbalik tadi yang Jadi uh, Syekh Tayyibi ni dia kata uh, ulama-ulama ahli tarekat ni mereka sudah sepakat. Ha, jadi kena fahamlah sepakat ni dia kena ahli tarekat, ahli tariqah. Mungkin ulama-ulama lain tidak sepakat. Ha, jadi sepakat ni dia kalangan mereka saja. Tentang kemestian. Mereka kata keharusan ni kemestian untuk kita cari seorang syekh yang menjadi pembimbing kita tujuannya untuk menghilangkan sifat-sifat buruk yang ada dalam hati kita ni Supaya kalbu kita ni memasuki hadrat Allah Apa makna kalbu kita masuk ke hadrat Allah? Yang ni kalbu kita ni dapat ingat kepada Allah Ta'ala dengan ingatan yang kuat Ingatan yang kukuh, ingatan yang jernih itu masuk pada hadrat Allah Kalau kita ingat kepada dia dah ingat ke lain ha, Itu yang dikatakan memasuki hadrat Allah ini juga perkataan yang selalu disalahfahami. Ha, masuk ke hadrat Allah. Dah masuk mana itu? Ha, masuk mana itu? Kita belajar usuluddin. Allah Ta'ala tidak menyebabkan sesuatu. Tidak bertempat. Kalau orang ada orang kata Tuhan tu dia kita marah. Tiba-tiba di tasawuf kata masuk ke hadrat Allah Ta'ala. Masuk mana pula ni? Ha, jadi kita lepas hadirat ni. Dia asal kata hadirat daripada hudur. Hadrat tu hudur. Ia ni kehadiran hati kita. Ingatan kita tu bila kita ingat kepada makna-mana ketuhanan Allah dengan ingatan yang kuat yang sampai tahap boleh melupakan ingatan kepada yang lain ah itu dikatakan masuk pada hadrat Allah bila kita ingat kepada keluasan rahmat dia tu kekuasaan dia tentang ilmu dia ingatan kita tu kepada makna-mana ketuhanan tu menyebabkan kita ni tak ingat ke lain ah itu yang dikatakan qalbu yang masuk pada hadrat Allah Ha, itu maksudnya. Bukan masuk situ, masuk sini. Ini sebuah kepada hadir hati kita tu. Baik. Agar kehadiran dan kekhusyukan di dalam menjalankan berbagai ritual ibadah benar-benar nyata. Ha, tujuan sosial je. Supaya ibadah kita itu dapat dihayati dengan baik. Pokok pakar sebenarnya kekunci kepada perjalanan tasawuf ni supaya kita ni dapat beribadah kepada Allah dengan sebaik-baiknya. Itu sebenarnya tujuan dia. Aa, dah uh, yang menjadikan ibadah kita tu sampai ke tahap tu aspek mana? Apabila bukan saja batin kita, bukan saja zahir kita beribadah, tapi batin kita juga beribadah. Ah itu yang dikatakan sempurna. Sebab tu ulama tassau, membahagikan tingkatan ibadah ni kepada tiga. Satunya disebut ibadah. Itu kalau badan kita je bergerak, badan kita je ber, apa ni melaksanakan solat tapi hati kita tak ikut sekali itu ibadah kau panggil. Sekiranya badan dia melakukan ibadah, batin kita pun selaras mengikut sekali, itu panggil obudiyah dalam istilah tasawuf. Ha, tapi sekiranya yang batin kita tu mendahului yang zuhir kita Maksudnya masa kita semayang, batin kita pun masa kita beribadah semayang, batin kita pun semayang juga. Tapi bila kita berhenti semayang, batin kita mekekal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Itu panggil ubudah. istilah uh, tasawuf. maka yang ketiga tu lah orang panggil orang istilah li tasawuf. Ni istilah je nak pakai tak mau pakai. Itu atas penamaan. Ada orang tak mau pakai istilah tak payah pakai lah. Tapi nak kabarnya istilah li tasawuf setengahnya menamakan itulah solat daim. Ha. Tapi setengah orang tu dia salah faham tak ada istilah ni. Dia kata solat daim ni dengan makna dia ayah semayang dah. Ha. Kita ni memang solat, solat sama. Bukan begitu. Maksud solat daim dan mereka ni, hakikat-hakikat yang ada dalam solat kita tu, contohnya kita menghadapkan kepada Allah. Ini wajah tu wajihah lillazi fatarussamawati wal'ab tu aku menghadapkan diriku kita rokok kita sujud aqrabu yakunul abdu minallahi wa huwa sajid kedudukan manusia paling dekat dengan Tuhannya pada waktu dia tengah sujud tu Ah, kedudukan dia Aa, bukan dahi, bukan dahi tu <laughs> bukan dahi Aa, jadi waktu waktu sujud sebab tu kadang-kadang ni selingan sajalah ada setengah sahabat-sahabat kita yang mungkin terpa ter, Cenderung kepada faham Salafi Wahabi ni yang ke arah saya tak kata direct ke arah pening ke arah keyakinan Tuhan tu di dan sebagainya. Jadi saya nampak macam kalau kita nak baca hadis yang saya baca tadi tu macam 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 dak sikulah hadis tu kata aqrabu ma yakunul abdu min allahi wa huwa sajid. Kedudukan manusia paling dekat dengan Allah pada waktu dia sujud. Jadi kalau kita beranggapan Tuhan tu atas langit, tak boleh dekat sepatutnya lenggok lah, bukan suju. lenggok bukan suju. Ha, itu logik akal je lah, saja selingan saya saja. Ha, tapi nak beritahu ni bahawa uh, apa ni, tujuan semua tu untuk menyempurnakan ibadah. Apa kekuci besar pun dalam tasaw, akhir sekali nak pergi supaya ibadah manusia ni bukan saja badannya beribadah, batin juga beribadah. Ha, itu. Baik, sikit lagi saya nak habis perkataan dia ni, penggang ni kesepakatan ini ijma' al tasawuf ini merupakan bagian yakni sebahagian dari bab aa, atas dasar apa ulama tasawuf menyatakan perkara tadi itu yang mereka sepakat bahawa menjadi kewajipan seseorang tu untuk mencapai maksud ni dia kena ada guru yang mengajarkan dia tu atas dasar apa ha ni antara antaranya sebab mereka ada dalil lain lagi Ha, selain dia berdan dalil yang mereka rujuk antara yang menjadi sandaran mereka ini iaitu kaedah usul fiqh mala wajibu illa bihi fahuwa wajib yakni sesuatu yang tanpanya menjadikan kewajipan tidak sempurna berarti sesuatu itu menjadi wajib juga yakni sesuatu kewajipan tu dia tidak sempurna kecuali dengan adanya sesuatu yang lain. Maka sesuatu yang lain tu pun akan jadi wajib juga. Sebab dia menjadi sebab kepada kesempurnaan sesuatu kewajipan itu. Ini yang menjadi landasan yang dipakai dalam menyatakan ijma' lita sahur tadi tu. Satu keperluan kepada seseorang untuk mencapai maksud ni. Dia kena cari guru yang ajar ke dia dalam perkara ni. Ha, jadi. Uh, itu sajalah yang saya saya dapat sampaikan untuk kali ni. Uh, sekalipun asyiknya mungkin saya nak apa ni, nak nak bawa apa ni nak jelaskan beberapa perkara yang yang lebih bermakna lepas ni mungkin <laughs> belum kesampaian <yang> lagi lah. <laughs> Walau bagaimanapun insyaAllah di masa-masa yang akan datang Dondang telah beri ruang kepada kita untuk kita berdiskusi lagi. Saya sebenarnya bukan nak jadi mengajar tidak. Lebih kepada nak apa, meng-highlightkan isu untuk sama-sama kita bincang. Bincang, tengok, perhatikan kalau ada salah sila. Tegurlah, betulkanlah. Ha, itu saja. Jadi mohon maaf lah sekiranya ada apa-apa kesilapan, kekurangan ataupun contoh-contoh yang um, tak bagus. Kadang-kadang uh, ada kot babah mulut saya ni pergi contoh-contoh mengenai pada seseorang Tak sedar minum lah banyak banyak-banyak lah. Sekianlah saya dulu. Aku lu oleh hadha wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, terima kasih diucapkan kepada Profesor semalia Dr. Abdul Rahman Muhammad atas uh, pengisian uh, berkenaan uh, dengan uh, pengajian kitab kita iaitu kitab Tanwirul Qulub uh, dan kita telah pun berada di sesi yang terakhir uh, Allah alam kalau uh, kalau mungkin penganjur akan uh, sambung ataupun tidak uh, cuma uh, kita di Pusat Islam kita bersyukur kerana kita dapat uh, menjemput orang yang selayaknya untuk berkata dalam bidang tasawuf Apatah lagi pada zaman ini Kita lihat banyak Kecaman ataupun salah faham Orang terhadap bidang tasawuf Dengan kehadiran doktor dan Penceramah-penceramah yang lain Yang betul-betul sesuai untuk berkata Berkenaan ilmu ini Moga-moga ilmu ilmu tasawuf ini Mendapat perhatian oleh Ramai-ramai masyarakat Di luar sana insyaAllah Baik, sekadar itu sahaja Untuk sesi daurah kita selama Lima lima kali lima lima lah ya kita. Jadi insyaallah uh, semua semua episod ni kita akan uh, masukkan di dalam uh, Facebook uh, dalam Facebook yang sudah ada Facebook Live Pusat Islam dan juga di uh, YouTube Pusat Islam. Jadi insyaallah kita akan kombangkan jadi kepada uh, muslimin dan muslimat yang di luar sana yang kita buat waktu kerja mungkin ada yang tak berkesempatan untuk bersama jadi boleh uh, berkunjung ke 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 Facebook ke YouTube kami untuk lihat balik rakaman-rakaman yang lepas. Jadi uh, kita harap dengan sesi kali ini dapat memberi dapat memberi manfaat kepada muslimin dan muslimat dan berkemungkinan uh, ini mungkin uh, permulaan dan uh, mungkin ada, akan ada lagi a uh, daurah-daurah ataupun pengajian-pengajian yang akan kita susun berkenaan dengan ilmu-ilmu tasawuf dan yang lain InsyaAllah insya-Allah. Jadi uh, sekadar itu sahaja dan terima kasih kepada doktor uh, sepanjang 5 sesi ini bersama dengan kami di Pusat Islam di Masjid uh, Masjid UKM semoga dapat memberi manfaat kepada seluruh masyarakat yang bersama kita aku luqul wa wa lakum warahmatullahi taala wa alaikumussalam warahmatullahi